Tu seri lobi, jai me. Video le jai me, te me. Cho na le jai, tu no seri lobi ame. Aiya. Tommy, Tommy. Vai, machine, bisa dah ke, no? Oh, Much later. Hello? Yeah. Hey, ngai yau bili, lu mana? Eh, hold deh, yau makan mah. Lu kisah ye ji lu kau ngai layway dah ambu ane. Oh, biar lekau layway sana. Yau bido bido. Okay, bang bang. Nampak aku biar nama song meli kau, noya mana? Eh, asal lebih yau kau, ye ji kisah asal lebih. Eh, bido. Dah be. Hey. Bahmau mle, tak. Ah, malu bahu bah. Eh, aku kau ni, cina tapi tu, lalem lau. Oh, mana di sana lalem jauh kau ni malah. Ini ni. Kau nak lalem kuat dia? Hul lah. Eh, dia kuat. Kau tengah cina bah leh, Facebook kuat cerita jauh kau ni lagi kuat. Ah, oh, ah jauh macam mana? Ye cina kaisa? Ho TV, Cele TV. Oh, kuat Cele le. Mereka bahama memuja. Kau angsel itu loh, kau angsel kau nak orang apa? Cuma tu orang bahama mula, cuma dia macam tu, cuma dia pergi cari dia. Angsel ini dia macam dia tu aje. Angsel korup bahawa. Jauh tiga apa? Kau ni angsel itu sah tinggi ni dia sura. Ya, tuai me. Wah lai umai apa? Jauh jauh cium tu me. Next day. Bye. Cepat lah mau bye. Bahama. Oh, apa? Ini biar desain mah. Si itu mah pasti. Tengah ni, mana lagi ni gua? Tengah ni, baru kau tengah ni gua. Tengah ni, ah, cina tengah ni mau bau. Lo tengah ni mau bau, mati u, dikau mati u. Dikau ni cina pun le mati u. Dikau ni Cele ni mati dah. Haha, Cele. Facebook Cele lah, we lute na le dikau ni. Kalau no bagaun mau le, bagaun mau tu betengah ni tau je mah me. Cele ni tinggi dah. Heh, mana ni biar, apa? Baal eh, Cele ni rumah tinggi dah lah. Cele ni rumah lute na lah. Baca no sahur ni lah. Hah, Cele ni. Ima apa? Tiang pelai mana? Laga ima Cele ni dah tarik pelu dia naib eh. Kau dia show, ni dia banyak show. Baal eh Cele, apa? Cina aku biar pelan lah dia lah. Sebab itu tuh wira, cina le video jai bino Cele lobi, ha. Tengah jai tuh apa? Ah channel mah, dalam channel mah, bah para le, dalam channel mah. Kuriya bayang yang Cele lobi ni lah. Kau boleh lihat Cele tuh mah sahun cina tuh Cele lobi jai men, video le jai men, te men. Cina le jai, cina Cele lobi ame. Cele lo, ha. Kenapa ni bah pung lah? Hello, ha okay go. Oh dego, aku ambil mana lawe me, mana bantal me, mana bantal me, hobi. Tuila, kamera awal lagi, mana bantal sah me, mana bantal jai me, video ni sah video, kamera awal lagi, Cele lobi. Jangan lagi dah, jangan. Pulih minat itu cora lah, tapi me bora, Cele ni senarai kama, kos lulu lah, mata mana tu, jangan Cele lobi. Tuila, kamera ya ah, ah huni le, hello. Eh ni le kau yau bi, obi la lai to, la macam ni, adi tema, berdu la leci, kau cina yau bi, ah, cila, dah berdu adi lah, adi tema, video ni adi dong, tapi aku belum ni adi halai pula, dong day, ha jami, cina rukit jami, ha, cina Cele lau dek teh mana, jadi saya lau cai dah cuit, kau ni yau kau luai, le. Saya mau kau no, eh kau jangan ni buat kami ingat dia. Kurus Cele lo, kurus jai. Hobi no, kalau ni? Tunggu day Cele. No, pas Cele lo niar wah, no.